Kita Kita FM Suara Rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita berita dari Sabah News Today. Sabah tiada kuasa keluarkan kad pengenalan sendiri, apa makna sebenarnya? Persoalannya, adakah perkara 161E perlembagaan benar-benar melindungi hak Sabah atau sekadar disalah tafsir? Kenapa isu kad pengenalan Sabah sentiasa muncul semula dalam wacana politik dan apa implikasinya kepada isu pendatang tanpa izin dan keselamatan negeri? Kita mulakan dengan asas fakta supaya pendengar jelas konteksnya. Dalam Dewan Rakyat, ahli parlimen Tuaran, Datuk Seri Panglima Madius Tangau, membangkitkan soalan yang sangat penting. Beliau bertanya sama ada perkara 161E perlembagaan membolehkan kerajaan negeri Sabah mengeluarkan kad pengenalan sendiri. Ini bukan soalan remeh kerana ia berkait rapat dengan sejarah, demografi dan trauma lama rakyat Sabah. Jawapan bertulis daripada Kementerian Dalam Negeri sangat tegas. Kerajaan Negeri Sabah tidak mempunyai kuasa untuk mengeluarkan kad pengenalan sendiri. Walaupun Sabah mempunyai peruntukan khas dalam perlembagaan persekutuan, peruntukan itu tidak pernah memberi kuasa untuk mengeluarkan dokumen identiti yang membawa implikasi kewarganegaraan. Kementerian Dalam Negeri menjelaskan perkara 161E hanya bertujuan melindungi kuasa imigresen negeri yang telah diberikan melalui undang-undang persekutuan. Fokusnya ialah kemasukan ke Sabah dan isu kemastautinan, bukan soal kewarganegaraan, bukan soal kad pengenalan dan bukan soal dokumen identiti nasional. Ini poin penting yang selalu mengelirukan rakyat. Ramai menyangka bila Sabah ada kuasa imigresen sendiri, maka Sabah juga boleh mengeluarkan kad pengenalan sendiri. Jawapan Kementerian Dalam Negeri menutup tafsiran itu. Urusan kewarganegaraan dan pendaftaran penduduk berada sepenuhnya di bawah kerajaan persekutuan seperti yang termaktub dalam perkara 14 hingga 15 perlembagaan serta jadual ke-9 senarai persekutuan. Pelaksanaan pula dibuat melalui Akta Pendaftaran Negara 1959 dan Peraturan Pendaftaran Negara 1990. Ketua Pengarah Pendaftaran Negara di Jabatan Pendaftaran Negara sahaja yang bertanggungjawab mengeluarkan kad pengenalan. Tiada ruang undang-undang untuk kerajaan negeri melangkaui sempadan ini. Kementerian Dalam Negeri juga menegaskan satu perkara yang sering terlepas pandang. Undang-undang sedia ada tidak membenarkan mana-mana kerajaan negeri mengeluarkan dokumen identiti yang mempunyai implikasi kewarganegaraan. Ini bukan soal politik semata-mata. Ini soal kedaulatan undang-undang dan keselamatan negara. Sekarang kita perlu jujur bertanya, kenapa isu ini masih berlegar? Jawapannya terletak pada sejarah Sabah sendiri isu pendatang tanpa izin, projek IC suatu ketika dahulu, perubahan demografi yang drastik dan perasaan terhakisnya hak anak negeri. Semua ini menjadikan kad pengenalan satu simbol yang sangat sensitif di Sabah. Apabila ada pihak yang meniup naratif bahawa Sabah patut ada kad pengenalan sendiri, emosi rakyat mudah tersentuh ada yang melihatnya sebagai jalan penyelesaian ada yang menganggapnya sebagai penebusan maruah negeri tetapi undang-undang tidak bergerak atas emosi undang-undang bergerak atas peruntukan yang jelas di sinilah kita masuk kepada ulasan tambahan yang sangat penting tiada lagi wayang daripada STR Sabah untuk kempen IC Sabah selepas ini kenyataan kementerian dalam negeri ini secara langsung menutup ruang retorik politik yang cuba menjadikan isu kad pengenalan sebagai modal kempen realitinya sabah tidak mempunyai kuasa untuk mengeluarkan kad pengenalan sendiri titik apa-apa kempen yang masih membawa naratif ini selepas penjelasan rasmi kerajaan persekutuan hanya akan mengelirukan rakyat ia bukan lagi soal salah faham, ia soal kejujuran politik. Ini tidak bermaksud Sabah tiada kuasa langsung. Kuasa imigrasi Sabah masih wujud dan dilindungi. Sabah masih boleh mengawal kemasukan orang dari semenanjung dan luar negara. Tetapi kawalan kemasukan tidak sama dengan kuasa memberi kewarganegaraan. Dua perkara ini perlu dipisahkan dengan jelas. Persoalan seterusnya yang patut kita bincangkan ialah jika bukan melalui kad pengenalan negeri, bagaimana isu pendatang tanpa izin dan ketirisan kewarganegaraan boleh ditangani. Di sinilah rakyat perlu mendesak reformasi yang realistik, perkukuh penguatkuasaan, audit proses pendaftaran, ketelusan dalam jabatan pendaftaran negara tindakan tegas terhadap sindiket itu semua lebih berkesan daripada janji kad pengenalan negeri yang tidak pernah wujud dalam undang-undang. Kita juga perlu berhenti menjual mimpi yang mustahil. Rakyat Sabah sudah terlalu lama menjadi penonton kepada drama politik yang berulang. Setiap kali musim tertentu, isu lama diangkat semula dengan wajah baru. Sedangkan penyelesaian sebenar memerlukan keberanian politik di peringkat persekutuan dan negeri untuk bekerjasama secara jujur kenyataan kementerian dalam negeri ini sepatutnya menjadi titik noktah kepada kekeliruan awam bukan untuk mematikan suara rakyat Sabah tetapi untuk mengembalikan perbincangan ke landasan yang betul hak Sabah perlu diperjuangkan berdasarkan fakta dan peruntukan sebenar bukan persepsi atau slogan di kita kita FM kita percaya rakyat cukup matang untuk menilai tetapi rakyat juga berhak mendapat maklumat yang jujur dan tidak diputar belit. Isu kad pengenalan ini bukan kecil. Ia menyentuh identiti, kedaulatan dan masa depan negeri. Sekarang kami nak dengar pandangan anda. Adakah anda rasa isu ini selama ini sengaja dibiarkan kabur untuk kepentingan politik? Atau adakah penjelasan Kementerian Dalam Negeri ini akhirnya memberi kejelasan kepada rakyat Sabah? Tulis komen anda. Suara anda penting. Kita bincang bersama sebagai rakyat yang berfikir. Itu dia ulasan dari Kita Kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa, kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.